Hey guys, Assalamualaikum. Berjumpa lagi kita di channel Abdul Hadi Subri. Alright, seperti biasa, kalau korang suka any content ataupun video daripada channel ni, please consider untuk subscribe. Okay, so for today's video, it's gonna be short and straightforward. Hari ni Abadi takkan memasak, tapi Abadi nak sharekan satu produk yang sangat menarik, awesome dan wow. Tada! So ini adalah produknya, Crystal Deodorant Stick. Ha, mesti korang fikirkan, alah, deodorant je pun, apa yang menariknya? Okay, so ini bukan sekadar deodorant. Yang menariknya, deodorant ini dihasilkan 100% daripada natural mineral salts. That's mean, deodorant ini dihasilkan sepenuhnya daripada garam mineral. Ha, okay, and to be specific, garam yang digunakan ialah potassium alum. So Abadi dah buka dia punya penutup, and this is their physical appearance lah. And then dia punya deodorant ni memang betul-betul keras macam batu. Of course, sebab dia dihasilkan daripada crystal salt. Actually adik Abadi yang suggestkan guna produk ni, katanya sekali je pakai sehari boleh hilangkan bau sehingga 24 jam. Okay, dah lah nak lumur garam bawang ketiak, dan boleh hilangkan bau sehingga 24 jam. Biar betik. But it sounds interesting, right? So Abadi decide untuk try pakai deodorant mineral salt ni. So kita tengok sama ada betul tak apa yang diorang claim boleh hilangkan bau ketiak tu sampai 24 jam. Abadi tengok cara nak pakainya pun memang senang. Alright, okay, so Abadi pun dah try guna deodorant tu. Untuk first day tu, lepas subuh, lepas mandi terus Abadi apply deodorant tu. Sebab dia cakap sekali je kan apply pagi tu, and then biarkan for the whole day. So Abadi ikut je lah. And then dia punya hasil memang sangat-sangat mengejutkan. Sebab dari pagi sampailah ke malam, memang badan betul-betul tak berbangun. Buat aktiviti tu, buat aktiviti ni, sampai badan berpeluh. Menariknya memang badan tak berbau. So Abadi nak yakinkan lagi, Abadi try untuk hari kedua, hari ketiga and then seterusnya. So hasilnya memang sama. Sekali je pakai pagi tu memang tak berbau langsung sampailah ke malam. So memang terbuktilah deodorant ni betul-betul menjadi. Okay, actually dia punya prinsip tu quite simple. The salt itself inhibit the growth of odor causing bacteria on your skin. So maknanya garam yang kita apply melalui deodorant tu akan menyebabkan terencatnya pertumbuhan bakteria yang menyebabkan bau yang kurang menyenangkan terhasil, especially ketika kita berpeluh. Menarik kan? So since that day Abadi dah start jatuh hatilah dengan deodorant ni. Okay, so kenapa Abadi sangat suka deodorant ni ialah, first Abadi boleh katakan deodorant ni safe. Sebab ianya dihasilkan 100% daripada bahan semula jadi, which is mineral salt. Okay, so sebab yang kedua ialah deodorant ni tidak mengandungi sebarang alkohol, tidak mengandungi sebarang perfume, dan yang paling penting ianya juga tidak mengandungi sebarang paraben. Tak perlu ragu-ragulah nak guna deodorant ni. And one more thing, apa yang lebih menarik ialah dia punya harga sangat-sangat murah. Okay, untuk yang 60 gram ni harganya RM6 lebih sahaja dekat Shopee. Okay, so boleh dikatakan deodorant ni environment friendly, safe dan juga economic. But personally Abadi rasa produk ni memang sangat-sangat-sangat bagus. Abadi duk fikir jugalah, selama ni kita duk guna deodorant yang mengandungi banyak bahan kimia, kita apply dekat kita punya badan hari-hari. So why not this time dah ada produk yang bagus macam ni, apa kata kita try? So korang boleh search je dekat dekat Shopee, ada banyak, dekat farmasi pun ada. So that's all for today. Abadi ucapkan selamat mencuba kepada yang berminat. So kita berjumpa lagi in the next video. Till then, Assalamualaikum, bye.